Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Bertemu lagi, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah. Kita masih sihat, kita masih lapang, kita masih senang. Ramadan terus menjadi bulan yang diberkati, bulan yang kita tidak mau tinggal. Kita tak mau Ramadan berlalu, kita mau Ramadan terus bersama kita. Ala kulli hal, Allah menentukan segala-galanya, Ramadan akan berlalu. Tetapi yang penting ialah apakah yang dapat kita raih dari Ramadan. Saya memegang sebuah buku yang berjudul Ramadan Terakhirkah Ini, diterbitkan oleh MAPIM bersama sebuah organisasi yang bernama Persatuan Muslimah Persaudaraan Muslimah Malaysia atau Salimah. Dalam buku ini ada satu bab yang saya sangat menarik, iaitu apa yang kita nak bicarakan mengenai Rasulullah itu mengamalkan sedekah bagaikan angin berlalu pada bulan Ramadan. Dalam bab itu ada menulis kedahsyatan bersedekah Ramadan. Inilah yang kita nak bicarakan dalam tempoh yang singkat ini, iaitu kita ingin menjadikan diri kita termasuk dalam golongan dermawan. Kerana inilah sifat yang diajar oleh Rasulullah SAW kepada kita. Tercatat di dalam buku ini sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari yang mafhumnya berbunyi begini: tangan yang di atas lebih baik dari tangan yang di bawah. Tangan di atas adalah orang yang memberi dan tangan yang di bawah adalah orang yang meminta. Rasulullah berpesan supaya kita menjadi orang yang bekerja keras supaya menjadi tangan yang di atas, bukan hanya hidup untuk meminta-minta. Bulan Ramadan mengajar kita untuk mendidik diri kita menjadi tangan di atas. Semiskin manapun kita ini, kita belajar untuk terus berinfak dan bersedekah pada bulan Ramadan. Demikian juga sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi yang bermaksud, dunia itu ada 4 jenis hamba, kata Rasulullah SAW. Yang pertama, hamba yang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta kefahaman terhadap ilmu agama. Itu satu jenis manusia. Manusia yang kedua ialah bertakwa kepada Allah dalam menggunakan hartanya yang digunakan, yang menyambung silaturahmi, juga jenis manusia yang dibina pada bulan Ramadan. Dan yang ketiga, yang menyedari terdapat hak Allah pada hartanya, maka inilah kedudukan hamba yang paling baik, iaitu menyedari bahawa apa yang ada pada kita adalah milik Allah. Allah meminjamkan saja. Kita ada kereta, itu kereta pinjaman. Kita ada rumah, rumah itu pinjaman. Kita ada anak, anak itu pinjaman. Jadi bila dia tarik oleh Allah, itu hak dia. Tetapi Allah bertanya, ketika aku memberi kamu semua ini, apa yang kamu lakukan? Kerana di dalam itu ada hak Allah, di dalam itu ada hak manusia yang lain. Kita juga mempelajari satu kata-kata yang sangat dahsyat dan sangat hebat dalam riwayat hadis Rasulullah SAW. Tiap manusia itu wajib bersedekah, kata Rasulullah SAW. Para sahabat bertanya, bagaimana kalau dia tidak memiliki sesuatu? Kami nak bersedekah macam mana ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, bekerja dengan keterampilan tangannya untuk kemanfaatan bagi dirinya, itu sedekah. Artinya kamu bekerja menggunakan kemahiran, itu sedekah. Kemudian ditanya oleh sahabat lagi, mereka bertanya, bagaimana kalau itu pun tidak ada kemahiran, dia mungkin cacat, dia mungkin tidak ada keupayaan, apa yang boleh dibuat? Maka Nabi menjawab, menolong orang yang memerlukan, yang sedang teraniaya. Menolong orang yang teraniaya, itu juga sedekah. Ditanya lagi oleh sahabat, bagaimana kalau itu pun tidak melakukannya? Nabi menjawab, menyuruh berbuat ma'ruf, itu juga sedekah. Lalu ditanya lagi, kalau kami tak mampu lagi yang itu ya Rasulullah, bagaimana kami nak bersedekah? Rasulullah SAW menjawab, mencegah diri dari berbuat kejahatan, itu adalah sedekah. Hebat. Masya Allah, subhanallah. Ini adalah suatu yang sangat luar biasa. Bulan Ramadan membuka pintu untuk kita melakukan sedekah. Rasulullah beramal dengan sedekah bagaikan angin berlalu. Artinya ringan beliau. Ringan baginda siapa saja yang datang. Tak kira nampak dia nak patutnya ditanya, kamu dari mana, apa susah, tidak. Bila dia minta, Rasulullah terus beri. Inilah yang tidak dapat diteladani oleh banyak orang. Para sahabat pun rasa sangat jauh. Kenapa Rasulullah SAW bukan manusia kaya?
Dia adalah manusia yang miskin. Dia memberikan semuanya kepada mendirikan agama Allah dan memperjuangkan agama ini. Saudara, bulan Ramadan seharusnya meringankan tangan kita, meringankan rasa ingin mencengkam harta kita itu, seolah-olah harta itu akan kekal kepada kita. Kita lupa kita baca ayat Al-Quran Al-Karim dalam surah yang selalu di dalam surah lazim selalu kita baca, iaitu Al-Hakumut Takasur Zultumul Maqabir. Kamu itu sibuk untuk mencari harta sehingga kamu sudah di pinggir kubur. Ketika itu tidak ada apa lagi yang dapat kita bawa. Yang kita bawa cuma amal kita. Dan sebab itulah bulan Ramadan mendidik, membersihkan kita daripada rasa sayang kepada harta yang melampau. Ini yang disebut oleh Rasulullah SAW sebagai penyakit al-wahnu, iaitu bila tanya apakah penyakit yang ada pada umat ketika umat banyak tapi musuh tak takut pada umat, Rasulullah kata penyakitnya adalah penyakit al-wahnu. Apa itu al-wahnu? Tanya sahabat-sahabat, Rasulullah mengatakan hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hubbud dunya ini kita terjemahkan macam-macam. Bermalasan untuk pergi mendengar kuliah, bermalasan untuk menjenguk orang sahabat kita yang sakit, bermalasan untuk mengambil tahu tentang kesusahan orang lain. Itu namanya hubbud dunia, kerana dia sayang pada masanya, dia sayang kepada selesanya, dia sayang kepada tempat tidurnya, dia sayang kepada mobilnya atau keretanya, dia sayang pada rumahnya, dia tidak sanggup untuk meninggalkannya. Ini yang dipanggil hubbud dunia. Dan inilah yang harus kita kikis pada bulan Ramadan ini. Di sinilah kita harus terus meringankan tangan untuk menyumbang. Sesungguhnya terlalu banyak yang boleh kita lakukan. Kalau kita melihat masyarakat kita yang terdekat, ada jiran kita yang kelaparan, ada jiran kampung kita yang susah, ada jiran negeri yang lain yang juga menderita, ada saudara kita di luar negara yang menderita. Rasulullah bagaikan angin ketika baginda menjadi dermawan yang luar biasa, yang tidak berasa berat, tidak berasa susah, tidak berasa terbeban, meringankan dirinya daripada harta-harta benda ini. Benar, kita tidak diminta untuk melakukan di luar kemampuan kita. Memang kita juga harus hati-hati. Tetapi nampaknya dalam kita selalu mengatakan begitu, kita selalu mementingkan diri lebih banyak daripada melihat orang lain, melihat agama kita sedang terhina, kita tidak mau berkorban. Ramai yang berjihad di Palestin, contohnya. Saya pergi ke Palestin dan ada yang membuat perakuan, kami tahu orang Malaysia tidak boleh datang Palestin untuk berjuang. Biar kami mewakili saudara. Kami akan pertahankan bumi Palestin, kami akan pertahankan Masjid Al-Aqsa. Saudara, saya rasa bersalah. Mereka berjuang menyerahkan nyawa mereka. Ramai yang mati, yang terbunuh, yang diseksa. Tidak ada siapa yang dapat membantu mereka. Sekurang-kurangnya dengan infak kita, dengan apa yang cuba kami lakukan untuk kami hantarkan ini adalah peluang kepada saudara untuk menjadi orang yang aktif membantu dan meringankan tangan. Bagaimana Rasulullah SAW meringankan tangannya untuk bersedekah kepada sesaudara kita yang memperjuangkan agama Allah. Golongan mujahidin yang sudah bertempur dengan askar laknatullah Israel Yahudi, mereka sudah tidak ada memikirkan kesenangan hidup, peluang-peluang kerja yang bergaji lumayan, sudah tidak ada. Yang mereka tahu ialah harus dipertahankan agama Allah. Saudara, dalam keadaan itu Ramadan memerlukan kita juga berkorban supaya kita menjayakan pelbagai usaha-usaha dakwah yang sedang dilakukan oleh pelbagai sahabat-sahabat kita. Berdakwah di Filipina, berdakwah di Thailand, berdakwah di Kamboja, berdakwah di Vietnam, berdakwah di benua Asia seperti di China dan Rusia. Ada orang mengorbankan kariernya, kerjayanya diletak tepi untuk menyampaikan Islam kepada semua yang dapat kita sampaikan. Itu memerlukan bantuan, itu memerlukan sumbangan kita. Jadi jangan kita fikirkan bila kita tak mampu berdakwah, kita berdiam diri. Kita sumbang kepada mereka yang boleh melakukannya. Meringankan diri kita untuk menyumbang kepada ma'had-ma'had yang mendidik anak-anak kita tafaqquh fiddin, ustaz-ustaz kita yang mengajar. Mereka itu sangat memerlukan sumbangan kita. Saya mengharapkan bulan Ramadan ini kita
mengambil iktibar dari Rasulullah yang amalannya paling utama yang diserlahkan oleh baginda Rasulullah SAW adalah berinfak, bersedekah. Seperti yang saya sebut, bersedekah itu luas, bersedekah itu sangat-sangat cukup banyak yang boleh kita lakukan. Hatta sampai soal memberi senyuman itu juga sedekah. Saudara, saya mengharapkan kita serlahkan. Kita sama-sama jadikan sedekah itu amalan yang paling utama. Selain daripada kita duduk di masjid untuk kita mendapat pahala, untuk kita iktikaf di 10 hari terakhir, itu satu yang kita galakkan. Tapi yang lebih utama ialah juga melihat jutaan umat Islam yang memerlukan bantuan. Dan di sinilah sedekah kita memainkan peranan. Saya mengharapkan saya dan keluarga saya, sahabat-sahabat saya dan semua yang lain menjadikan Ramadan kali ini Ramadan yang membangkitkan perjuangan, membangkitkan pengorbanan, membangkitkan ingin menyumbang kepada mereka yang memerlukan. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kekuatan. Ayo, mari kita mengambil iktibar, beramal seperti Rasulullah SAW untuk kita menjadi dermawan pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita bertemu lagi. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.